وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم قلوا رجعنا بكل خير واجتمع الفرع والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarri kufar wa min ghadabi jabbar wal izzatu lillahi wal rasulin. Allahumma ghanina bihalin harami wa biman siwa bismika Allahumma ya daimi ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu su'a ya Allah. Bismillahi ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tamil lisani yafqahu qawli fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allah ta'ala ina hikmataka wansur alaina min azaimatika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifa antuhimal dunya amin ya rabbal alamin. InsyaAllah, alhamdulillah jumpa untuk pengisian subuh pagi ini. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala yang memasak untuk lagi barakah. Kita mulakan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. InsyaAllah pagi ni kita terus online untuk kuliah subuh online untuk Masjid Kampung Sawah, Kampung Bukit Pelanduk, Kampung Pacitan. InsyaAllah Masjid Kampung Sawah ataupun untuk Kampung Pacitan atau Kampung Bukit Pelanduk, Periksen. InsyaAllah mohon share sekolah Kampung Sawah, mohon share grup Kampung Sawah, Kampung Pacitan, Bukit Pelanduk. InsyaAllah. Kita share dulu, mohon share.
Masjid Kampung Sawah, insyaAllah mohon share. InsyaAllah. Saya ulang balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ni untuk kuliah Masjid Kampung Sawah, insyaAllah. Hari ini saya sentuh untuk online bab makan riba. Bab 45, makan riba, muka surat 421. InsyaAllah sama-sama kita baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, Nabi SAW bersabda, Lailata usriya bi sami'tu fis sama'i sabi'at fawqa ra'si ra'dan wa sawa'ika wa ra'aitu barqan wa ra'aitu rijalan butunuhum baina aydihim kal buyuti fiha hayyatun turamin zahirin butunihim fakultu ya Jibril man haula qala akalatu riba akaltu riba. Pada malam Isra, pada malam Isra saya telah mendengar di langit ketujuh suara petir dan halilintar, juga kilat. Dan juga saya telah melihat, Nabi SAW bersabda, pada malam Isra saya telah mendengar di langit ketujuh suara petir dan halilintar, juga kilat. Dan juga saya telah melihat orang-orang yang besar-besar perut mereka, sebesar gedung, yang di dalamnya ada ular-ular ternampak dari luar. Maka saya tanya kepada Jibril, siapakah mereka itu? Jawabnya, mereka pemakan riba. Mereka itu pemakan riba. Nabi waktu naik di atas malam Isra, waktu di langit ketujuh, Nabi infokan kita ada bunyi suara petir dan halilintar, juga kilat yang telah yang dia lihat. Rasulullah SAW melihat orang-orang yang besar-besar perutnya, mereka sebesar gedung. Gedung ni macam kilang, kawasan kilang, bangunan kilang, yang di dalamnya ada ular-ular ternampak dari luar. Maka saya tanya kepada Jibril, siapakah mereka itu? Nabi menyoal Jibril, siapakah mereka yang tersebut itu? Jawabnya, mereka pemakan riba. Itu keadaan orang yang makan riba. Akrusani berkata, Abdullah bin Salman bin Salam berkata, Ar-riba asnani wa sab'una huba wa asgharu haju huba kaman atai ummahu fil Islam. Wa dirhamun binar riba syarru min bidni wa salasi nazina. Riba, riba mengandung 72 dosa. Riba ini mengandungi 72 dosa, dan yang terkecil sama dengan berzina kepada ibu kandungnya
di dalam Islam. Dan 1 dirham wang riba lebih bahaya daripada 30 lebih berzina. Ini ceritakan penulis. Juga ia berkata, Allah akan mengizinkan semua berdiri pada hari kiamat, baik yang taat maupun yang derhaka. Tetapi pemakan riba tidak dapat bangun kecuali sebagaimana berdirinya orang yang sedang kemasukan jin, sehingga bagaikan orang mabuk tiap berdiri jatuh kembali. Keadaan orang yang memakan riba besok di hari kiamat. Semua orang lain biasa berdiri, tapi orang yang makan riba ni tak terdaya nak berdiri. Macam ada kerasukan, macam ada dirasuk jin. Akhirnya dia berdiri jatuh seperti orang mabuk, seperti orang yang tak terdaya, berdiri jatuh lagi. Diceritakan penulis ataupun ulama sebut Abdullah bin Salam. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu berkata, ayat terakhir mengenai hukum yang turun ialah ayat riba, sehingga Rasulullah SAW meninggal dunia dan belum menerangkan semua bahagian macam-macamnya riba. Kerana itu tinggalkan yang terang-terang riba dan masih meragukan yang samar-samar, yang kecil ataupun yang besar. Saya menyerangkan ialah ayat yang terakhir. Ayat terakhir mengenai hukum yang turun ialah ayat riba. Hukum dalam Quran, ayat riba yang ayat yang terakhir. Rasulullah SAW meninggal dunia dan belum menerangkan semua bahagian macam-macam riba. Kerana itu tinggalkanlah terang-terang riba dan masih meragukan yang sama-sama, yang kecil ataupun besar. Dinasihatkan kita oleh Sayyidina Umar, tinggalkan bab riba yang terang-terang kita tahu. Ada tak? Ya, sekarang masih lagi terang. Masih lagi terang tapi buat-buat tak tahu, tak nak ambil tahu. Padahal jelas diterangkan apakah riba. Itu kena renung kita. Kerana itu tinggalkanlah yang terang-terang riba dan masih yang meragu-ragukan kita tinggalkan. Janganlah subhat. Al-Haris dari Ali bin Abi Talib radhiyallahu an berkata, la'anallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilar riba wa muqilah kilahu wa syahidaihi wa katibahu wal wasimata wal mustawsimata wal muhallika lillah wal muhallala lahu wa mani'as sadaqah. Rasulullah SAW bersabda, Rasulullah SAW telah melaknat atau mengutuk orang yang makan riba dan yang makannya, dan kedua saksinya dan ketiga penulisnya. Juga mengutuk wanita yang membuat tahilalat palsu dan yang minta dibuatkan. Juga mengutuk orang lelaki yang kahwin dengan untuk menghalalkan wanita yang diceraikan 3 kepada yang menceraikan cinta, iaitu cinta buta. Dan laki yang dihalalkan untuknya, iaitu juga mengutuk orang yang tidak mengeluarkan zakat. Nabi melaknat ataupun mengutuk daripada Ali bin Abi Talib, mengutuk orang yang makan riba. Orang yang makan riba, yang makannya, yang kedua yang saksinya, yang ketiga yang membuat dokumennya, yang menulis. Berlaku zaman sekarang juga. Nabi laknat. Kalau ikut ayat Quran, Allah perang orang yang makan riba. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, ma yaksibul abdu malan minal harami fayatasaddaqa bihi fala yu'jau alaihi wala yunfiku minhu fala yubaraku lahu fihi wala yatrukuhu khalfa zahrihi illa kana
zadahu ilan nar. Tiada seorang yang mendapat harta dari yang haram lalu disedekahkan melainkan tidak mendapat pahala. Dan jika dibelanjakan maka tidak diberi berkat di dalamnya, dan jika ditinggalkan maka akan menjadi bekalnya ke dalam neraka. Allahu Akbar. Ya. Tiada seorang mendapat harta dari yang haram lalu disedekahkan melainkan tidak mendapat pahala. Ya, dapat harta banyak daripada bab riba. Ya, kelebihan riba, harta yang banyak tapi disedekahkan, apa jadi? Tiada yang disedekahkan melainkan tidak mendapat pahala. Satu pahala tak dapat. Pasal apa? Sumber yang haram. Kemudian jika dibelanjakan maka tidak diberi berkat di dalamnya. Tak ada keberkatan. Pasal apa? Pasal yang haram. Banyak mana pun dia tetap tak ada keberkatan. Dan jika dibelanjakan maka tidak diberi berkat di dalamnya. Jika ditinggalkan maka akan menjadi bakalnya ke dalam neraka. Diteruskan juga bab riba, dia tinggalkan bab bekal dia ke dalam neraka. Ni diceritakan oleh Rasulullah SAW. Abu Ra'fi berkata, saya menjual gelang kaki dari perak kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Maka ia menimbang gelang dalam dirham dengan dirham. Tiba-tiba gelangnya lebih berat sedikit dari dirhamnya. Maka langsung ia mengambil gunting untuk memotong lebihnya itu. Lalu saya berkata, lebihnya itu buat engkau, hai Khalifah Rasulullah. Lalu ia berkata, apakah engkau tidak mengerti atau mendengar sabda Rasulullah SAW? Az-zailu wal mustazilu fidnar. Yang melebihi dan yang minta dilebihi di dalam neraka. Ya, waktu Abu Bakar motong gelang, menjual dengan perak. Abu Sa'id Al-Khudri dan Ubadah bin As-Samit dan Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, perak dijual, yakni ditukar dengan perak, harus sama beratnya dan selebihnya riba. Dan gandum dengan gandum harus sama-sama dan kelebihannya riba. Lalu Nabi SAW menyebut syair, kurma dengan garam, lalu bersabda, maka siapa yang melebihi atau minta kelebihan maka dia berbuat riba. Ini waktu perniagaan yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Ya, persamaan, tiada lebih. Bila lebih dia terjadi riba. Ni, ya, perak dijual, yakni ditukar dengan perak, harus sama beratnya dan selebihnya riba. Ya, nilai perak tu, nilai wang perak, mata wang perak dijual dengan wang perak, sama harganya. Dan gandum dengan gandum harus sama-sama, kelebihannya riba. Lalu Nabi SAW juga menyebut syair, kurma dengan garam. Lalu bersabda, maka siapa yang melebihi atau minta kelebihan maka ia berbuat riba. Ni masa perniagaan. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu berkata, kami dalam sahabat-sahabat meninggalkan 90% dari cara-cara yang halal kerana khawatir termasuk dengan riba. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu juga berkata seperti ini. Dan keterangan tidak bermaharaja lela pelacuran dan makan riba dalam sebuah kota, yakni dosa, melainkan rosak dan binasa tempat itu. Ya, tempat itu mengamalkan riba, mengamalkan pelacuran, mengamalkan maksiat, memang akan binasa tempat itu. Ya, ini dinyatakan. Ali bin Abi Talib berkata, man ittajara qabla an yatafaqahu fid din faqad irtatama fil riba
summar tatama irtama. Siapa yang berdagang sebelum ia belajar dan mengerti agama, maka pasti terjerumus dalam riba. Kemudian terjerumus, kemudian tenggelam. Sebab tu diceritakan sini. Siapa yang nak berniaga, siapa yang nak berdagang, mesti belajar mengerti bab agama. Tak kira siapa. Nak berniaga macam mana pun, tetap ada bab agama. Bila tak ada bab agama, tak ada pula belajar bab, tidak mengerti bab agama, dia tidak menepati ukuran. Siapa yang tak belajar agama ataupun mengerti agama, pasti terjerumus dengan riba. Dia tak takut dengan bab haram. Walaupun Nabi dah laknat, Allah dah perang dengan bab riba. Bukan Allah haramkan, Allah perang terus. Bila tak mengaji bab agama, terus meniaga, terjerumus dia dalam riba. Bila terjerumus dalam riba, dia terjerumus dan tenggelam. Dia jatuh, akhirnya tenggelam. Binasa dia. Walaupun hebat macam mana perniagaan. Al-Ala bin Abdul Rahman dari ayahnya, dari neneknya berkata, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu berkata, La yabi'anna fi aswaqina hazihi qaumun la yafqahuna fid din wa la yufu kaila wal mizan. Jangan jualan di pasar kami orang-orang yang tidak mengerti agama dan tidak menepati ukuran dan timbangan. Bila meniaga, orang yang tidak tahu bab agama, dia akan, di sini tak dibenarkan. Pasal apa? Dia tidak mengerti agama. Bila tidak mengerti bab agama, dia tidak menepati ukuran dan timbangan. Maksudnya dia mendapatkan lebihan yang haram. Pasal apa? Dia tak mengerti halal ataupun haram. Tu kadang-kadang orang meniaga, suka-suka dia letak harga, suka-suka dengan timbangan, suka-suka dia punya ukuran dia. Itu pasal apa? Tak tahu dalam agama. Lais dan Abdul Rahman bin Sabit berkata, sesungguhnya tanda akan binasanya sesuatu kampung atau kota jika telah membiarkan 4 macam. Hancurnya kampung itu ataupun kota ataupun desa akan berlaku sekiranya berlaku dengan 4 perkara. Jika mengurangi ukuran, timbangan dan sukatan, dan bermaharaja lela pelacuran dan makan riba. Sebab bermaharaja lela perzinaan pasti ada ta'un, wabak. Dan jika mengurangi timbangan dan merugikan ukuran, nescaya tidak ada hujan. Dan jika makan riba, berarti mereka akan dibinasakan dengan pedang. Diceritakan oleh sahabat, satunya tanda akan binasanya satu tempat atau kampung ataupun kota disebabkan kerana dia telah membiarkan 4 perkara berlaku. Pertama, jika mengurangi ukuran timbangan dan sukatan. Maksudnya apa? Waktu meniaga, waktu berdagang, waktu kedai, waktu di shopping kompleks dan macam-macam di pasar raya. Bab halal haram, ukuran perniagaan, timbangan dalam perniagaan dan sukatan dalam perniagaan memang confirm haram. Tidak diikutkan dengan bab halal. Akhirnya Allah akan binasakan tempat itu. Dah berlaku, sedang berlaku kemungkinan sedang berlaku. Pasal apa? Sombongnya dengan perniagaan yang haram. Dan bermaharaja. Kemudian itu waktu perniagaan. Kemudian yang hebat lagi, binasa tempat itu ialah
bermaharaja lelanya pelacuran dan makan riba. Tu. Tadi meniaga cara haram, kemudian bermaharaja lela, pelacuran dan makan riba. Binasa tempat itu. Sebab bermaharaja lelanya perzinaan pasti ada ta'un ataupun wabak ta'un. Dan jika mengurangi timbangan dan merugikan ukuran, nescaya tidak ada hujan. Tadi bila bab pelacuran timbul bab perzinaan. Bila bab perzinaan akan Allah hantar tentera dia. Yakni contohnya dulu ada wabak ta'un. Sekarang ada wabak. Kena faham. Ya, bukan saja-saja Allah hantar wabak, hantar macam-macam. Maknanya maksiat terlampau dahsyat sekarang ini. Ya, maksiat terlampau hebat sekarang ni, sampai ke tahap Allah hantar satu SOP, satu hantar berjuta-juta virus untuk mengingatkan perangai manusia yang terlampau hebat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ni contoh dulu wabak ta'un, contoh sekarang wabak pandemik COVID-19. Kemungkinan besar perangai manusia yang mengundang kemurkaan Allah Ta'ala. Kemudian jika mengurangi timbangan dan merugikan ukuran, nescaya tidak ada hujan. Ya, bila berniaga, bila apa? Mengurangkan timbangan dia, menipu dalam perniagaan, ukuran dia, timbangan dia, nanti Allah turunkan, bukan turunkan hujan, kemungkinan tak diturunkan hujan. Tidak ada bab hujan. Dan jika makan riba, bererti mereka akan dibinasakan dengan pedang. Dan paling hebat bila makan riba, kemungkinan pedang datang. Hanya kemungkinan berperang, kemungkinan datangnya hebat macam mana. Ataupun kaum lain yang mengambil alih sesuatu tempat. Ubaid al-Muharibi berkata, ketika saya berjalan di pasar di belakang, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu sedang ia membawa tongkat kecil. Maka bila ia melihat orang tidak menepati ukuran timbangan, langsung dipukul dengan tongkatnya sambil diingatkan, tepatkan timbanganmu. Nampak zaman Sayyidina Ali bawa tongkat, bukan saja-saja bawa tongkat aja. Pasal apa? Nak hentam. Dia nampak saja orang yang menipu dalam timbangan, dia pukul terus. Suruh ya, diingatkan dengan tongkatnya, ditepatkan timbangan waktu berniaga. Ibnu Abbas radhiyallahu berkata, hai orang-orang dari Ajam, kami sedang melakukan dua urusan yang telah membinasakan umat yang dahulu sebelum kamu, iaitu ukuran dan timbangan. Ni dulu pun dah berlaku, perangai manusia yang membinasakan umat yang dahulu sebelum kita, iaitu ukuran dan timbangan. Waktu berniaga menipu, waktu berniaga timbangan tipu, waktu berniaga timbangannya jadi palsu perniagaan tu, ya. Timbangan tu palsu, ya. Kadang-kadang menguntungkan peniaga, merugikan sebanyak-banyaknya para pembeli. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan datang suatu masa tidak seorang melainkan makan riba. Ditanya, semua manusia ya Rasulullah? Jawab Nabi SAW, siapa yang tidak langsung makan terkena dari debunya, dosanya, kerana ia membantu sebagai saksi, sebagai penulis atau rela dengan itu. Sebagaimana yang dikatakan oleh Abu Bakar, yang melebihi dan yang minta kelebihan, keduanya dalam neraka. Allah, Nabi dah tahu dah, Nabi dah info dah. Zaman sekarang pun dah berlaku, ya. Kemungkinan yang Nabi cerita ialah zaman sekarang. Kena-kena kita, ya, dahsyatnya bab riba. Saya baca lagi sabda Rasulullah SAW,
Ulang lagi, akan datang suatu masa tidak seorang melainkan makan riba. Tidak seorang, maksudnya apa? Hampir semua ataupun semua sekali terlibat dengan riba. Ditanya semua manusia, ya Rasulullah, jawab Nabi SAW, siapa yang tidak langsung makan, maka terkena dari debunya ataupun daripada dosanya, kerana ia membantu sebagai saksi. Ni Nabi dah cerita dulu lagi, ya. Macam mana terkena? Siapa yang tidak langsung makan riba terkena dari debunya ataupun dosanya, kerana ia membantu sebagai saksi. Ada tak saksi riba? Ada. Dia setuju, dia nampak dah, ya. Bila buat pinjaman, ada nampak tunjuk berlebihan yang amat sangat. Kalau zaman sekarang, berlebihan yang amat sangat. Dahsyat sangat keuntungan yang diambil oleh peminjam. Yang bagi pinjam. Peminjam ditindas setindas-tindasnya. Ini berlaku sekarang. Ini, ya, maknanya debu dosanya kerana membantu sebagai saksi. Sign dokumen. Setuju terima pinjaman dan memberi pinjaman dengan cara riba. Dan penulis, ya, yang membuat borang, yang membuat dokumen dan rela pula dengan itu. Dua-dua siap akad lagi. Setuju mengandungi bab riba. Sebagaimana yang dikatakan oleh Abu Bakar, yang melebihi dan yang minta kelebihan, keduanya dalam neraka. Allah, tuan. Kita kalau ada pinjaman, ada buat pinjaman, ada macam-macam yang ada sangkut dengan bab riba, mohon sama-sama kita keluarlah. Carilah tempat yang tiada bab riba. Maka seharusnya seorang pedagang belajar kadar yang dihajatkannya untuk menghindarkan diri dari riba. Berhati-hati benar melayani timbangan dan sukatan ukuran. Sebab Allah mengancam keras terhadap orang yang mencuri, iaitu mengurangi ukuran dalam ukuran atau timbangan dalam ayat surah Al-Mutaffifin ayat 1 hingga 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wailul lil mutaffifin allazina izaqtalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun liyaumin azim yauma yaqumun nasu lirabbil alamin. Sadaqallahul azim. Ya, Allah mengancam keras terhadap orang yang mencuri atau mengurangi ukuran dalam timbangan meniaga. Apa dia? Dalam Mutaffifin ayat 1 hingga 6, ancaman keras dengan neraka wil pada orang yang mencuri atau mengurangi timbangan atau ukuran. Ialah mereka jika membeli dari orang yang meminta cukup timbangan ukurannya, tetapi bila ia menjual mengurangi, iaitu mencuri dan merugikan orang lain, apakah mereka tidak berasa bahawa mereka akan dibangkitkan pada hari yang sangat hebat dahsyat, iaitu ketika semua manusia bangkit untuk menghadap kepada Tuhan yang mengatur semua alam. Al-Mutaffifin ayat 1, 6. Allah bagi amaran kepada kita semua ancaman keras daripada neraka wail, neraka yang ditunggukan Allah Ta'ala orang yang mencuri dalam perniagaan, sama ada timbangan ataupun ukuran. Allah berfirman lagi, ialah mereka yang membeli dan yang orang minta cukup timbangan ukurannya, tetapi bila menjual mengurangi, yakni mencuri dan merugikan orang lain, apakah mereka tidak berasa bahawa mereka akan dibangkitkan? Allah tanya kita, mencuri waktu meniaga, adakah kita ni orang yang mencuri itu
tak ingat dia akan dibangkitkan balik nanti. Allah bagi amaran. Maknanya kita kena ingat kita akan dibangkitkan kembali. Itu yang dipanggil hidup sesudah mati di alam akhirat. Pada hari yang sangat hebat dan dahsyat, besok waktu hari kiamat, iaitu ketika semua manusia bangkit untuk menghadap kepada Tuhan, Tuhan yang mengaturkan semua alam. Janganlah kita buat begitu. Mohon bila dah tahu ayat ini, cari jalan, elakkan bab mencuri dalam perniagaan. Dan di sana akan ditanya terhadap semua perbuatan mereka yang kecil dan besar, yang terang dan yang samar. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa wajadu ma amilu hadira wa la yazlimu rabbuka ahada. Sadaqallahul azim. Dan mereka dapati segala yang mereka kerjakan itu sedia, yakni tertulis di dalamnya. Dan ingatlah, Tuhanmu tidak berlaku zalim kepada seorang pun. Al-Kahfi ayat 49. Maksudnya apa mereka buat, mestilah ada catatan ataupun tersedia catatan di dalamnya. Dan ingatlah waktu tersebut, ingat Allah Subhanahu wa taala. Itu membimbangkan kita nak mengelakkan kita daripada membuat benda yang haram, contohnya mencuri dalam perniagaan. Maka bahagialah siapa yang berlaku adil di dunia dalam jual belinya, dalam ukuran timbangannya, dan celakalah bagi siapa yang merugikan atau mencuri hak orang lain. Diceritakan sini siapa yang mencuri, siapa yang tidak mencuri waktu berniaga dalam jual belinya, dia berbahagia. Walaupun keuntungannya tak seberapa, tapi dia dielakkan, diperisaikan daripada api neraka. Siapa yang untung dalam ukuran timbangannya, celakalah bagi siapa yang merugikan atau mencuri hak orang lain. Dia akan menjadi padah yang buruk besok di hari akhirat. Waktu sekarang berbahagia dia, sonok dia pasal untung besar, untung yang hebat, kaya raya dia. Bahagia di dunia, dia jadi celaka di akhirat, dibalas dengan Allah Subhanahu wa taala dengan neraka. Dan Umar radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW telah bersabda, sesungguhnya keadilan itu sebagai neraca timbangan Allah di bumi. Maka siapa yang menggunakannya dituntun ke syurga, dan siapa yang meninggalkannya diheret, digiring ke neraka. Sungguhnya keadilan itu sebagai neraca timbangan Allah di bumi. Maksudnya Allah akan timbang kita, Allah akan kesan kita, dan ditimbang kita besok dengan Allah Ta'ala di bumi. Maka siapa yang menggunakannya, bimbang kita dengan Allah Ta'ala, bimbang balasan dengan Allah Ta'ala. Siapa yang follow itu, menggunakannya, dituntun ke syurga. Dituntun macam mana? Dipimpin dia ke dalam syurga. Itu hebatnya besok ahli syurga yang berniaga hebat, tapi bimbang, takut dia dengan Allah Ta'ala waktu dia berniaga. Dan siapa yang meninggalkannya diheret ke dalam neraka. Diheret ni digiring, bahasa lama digiring ataupun diheret, tarik dia berseret atas lantai, atas tanah, atas batu, masuk ke dalam neraka. Allahu Akbar. Mudah-mudahan pengisian pagi ini dapat kita keberkatan, bimbangkan bab riba, jauhkanlah diri kita daripada bab riba. Mudah-mudahan kita selamat. Kita nak selamat di akhirat, selamat di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan pengisian ini tak banyak sedikit pun kita ada persiapan untuk mengelak kita dilemparkan kita daripada masuk dalam neraka.
InsyaAllah mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mana yang lemah daripada diri saya sendiri. Mudah-mudahan kesian ini dapat kita menghadap Allah Ta'ala, insyaAllah. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'malana wa wassi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa wa ilal khairi qaribna wa nishari amina wa qdi hawadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa la hadika wa hadika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa a'udzubika min ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Tahassanna biz jabarut wa tasamna bi malakut allazi la yamut. Isrif anna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, ampunkanlah dosa-dosa kami yang banyak ini. Ampunkanlah dosa-dosa ibu ayah kami dan kasihanilah mereka sebagaimana mereka mengasihi kami sejak kami kecil lagi. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa memohon keampunan daripada dosa-dosa yang kami lakukan, lantaran maksiat yang kami lakukan, lantaran kelalaian kami dan kealpaan kami. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, berilah kekuatan buat kami untuk kami teruskan bersahabat dengan kalammu ya Allah Al-Quran, membaca, memahaminya dan mengamalkannya. Ya Allah ya Rahman Karim, Engkau jauhkanlah kami daripada mengikut hawa nafsu. Berilah ketenangan kepada kami dalam setiap tingkah laku kami. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, Engkau jauhkanlah kami daripada perbuatan yang keji, perbuatan yang boleh menjerumuskan kami ke dalam lembah kebinasaan. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, janganlah Engkau murka kepada kami. Kami amat mengharapkan rahmat dan pertolongan daripada-Mu ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami. Ya Allah, bersihkanlah hati-hati kami daripada sifat munafik. Bersihkanlah amalan-amalan kami daripada sifat riak dan menunjuk-nunjuk. Ya Allah, Engkaulah yang menolak balik, yang membolak-balik hati-hati kami. Kekalkanlah dan tetapkanlah kami dalam iman. Kekalkanlah hati-hati kami dalam ketaatan dalam agama-Mu ya Allah. Ya Allah, keluarkanlah kami daripada kegelapan yang kami tidak sedar. Selamatkanlah kami, selamatkanlah hati-hati kami. Kami sangat takut dan bimbang bila kami bertemu dengan-Mu ya Allah. Jangan biarkan kami mati melainkan dalam keadaan menjadi orang-orang yang Islam dan orang-orang yang beriman. Matikanlah kami dalam Islam dan kumpulkanlah kami di kalangan orang-orang yang saleh. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, peliharalah kami dan kepada kedua orang tua kami, pasangan kami dan anak-anak kami, sahabat-sahabat Al-Quran dan seluruh muslimin dan muslimat terhadap wabak COVID-19 ini ya Allah. Ya Allah, kami mohon kepadamu, berikanlah afiat kepada kami daripada bala bencana ini dan penawar dan segala penyakit. Peliharalah kami dalam penjagaanmu daripada segala wabak ini. Sesungguhnya Engkau Maha Pemelihara. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada kemungkaran akhlak
dosa-dosa hawa nafsu dan penyakit yang merosakkan hati kami. Ya Allah, selamatkanlah negara kami daripada virus COVID-19. Selamatkanlah negara kami daripada virus penyakit-penyakit hati-hati manusia yang mengundang kemurkaan-Mu, Ya Allah. Ya Allah Rahman Rahim, selamatkanlah negara kami. Selamatkanlah negara kami ini, Ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah petang ni jumpa di online untuk Mas Surau Al-Kahfi, Taman Selasih, Lukut, Podiksen, insyaAllah. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. اللهم صل